kita keluar lagi nak ke Kuching. Lagi work permit tak settle. Inilah kerja kami start 3 bulan. Hai, kita nak pergi mana ya? Guys, tengok gigi saya nak pergi Kuching di Sarawak. Oh, nak pergi Kuching. Tak kucing. Awak nak pergi dalam mulut kucing? Tapi kawan saya dulu saya cakap saya nak pergi kucing, tapi dia cakap kat ibu dia, Jasmine go to a cat. Dia translate Ada kucing tu tak boleh ditranslate. Okay, nanti kita jumpa di Kuching guys. Dah sampai. Welcome to Kuching Airport. Menanjung Sabah semua. Okey, sini. Balai Ketibaan Cok pasport. Cok pasport. Okay, kita dah sampai dekat tempat penginapan kita, Viva City. Kita akan stay dekat atas tu. Cuma sekarang kita tak tahu lagi bilik kita ni yang mana dan blok mana kita orang kena stay. Many minutes later. Kami baru sampai bilik kami di Viva City, bilik B105. Dan setakat ni ikut pengalaman kami travel lah, dah banyak tempat kami travel, ini adalah pengalaman yang paling buruk kami pernah nikmati lah. Diorang buat macam apa ni, homestay, tapi masalahnya diorang tak bagi instruction apa-apa dengan parking. Kita tak tahu nak masuk dari mana. Lepas tu dekat access card pun dia tak bagi. So kita nak masuk dekat lift tak boleh. Kena harap simpati security untuk kita masuk. Assalamualaikum. Apa? Oh, secret? Oh, ya. Oh, sana pun ada laci juga? Oh, ada. Berat. Situ pun ada laci. Kena tarik dari bawah tu, Lily? Ni ada lubang kat bawah. Oh. Okay, ni rumah dia. Dapur ada. Bilik tidur. Ni tak tahu bilik tidur nombor 1 ke nombor 2. Bilik nombor 2 lah tu kot. Ini master bedroom. Ada almari dia semua. Toilet ada 2 kalau tak silap. Okay, ni toilet master bedroom. So ini toilet nombor 2. Okay, sama dia. Tapi memang pengalaman ngeri kami. First time orang yang buat apa ni nama dia, yang bikin bilik ni, dia tak bagi instruction dekat mana kita nak masuk daripada jalan besar, kat mana kita nak naik parking, lepas tu dekat mana kita nak ambil kunci, kat mana kita nak apa ni, parking kereta. Memang kelang kabut. Dah lah kita orang pukul 5 tadi kita orang contact sebab kami booking semalam, dan tak ada info. So sampai di airport tadi kami call. Bila kami call, dia macam baru nak set up rumah. Dan dia bagi instruction kat kita orang. Waktu tu pukul 5. Dia bagi instruction suruh kita orang check in pukul 6.30. Kami dengan belum solat lagi apa semua, memang kelang kabut. The next day. Okay guys, ni taman di area roof. Nama tingkat dia adalah roof. Walaupun kita ada roof lagi dekat atas, tapi ni taman-taman ni dia consider as a roof lah. Kalau dekat lift kita dekat R kita sampai ke sini. Dan sana ada kolam renang, ada gym, dan ada apa nama dia, sauna sekali. So okey lah, facilities dia okey. Cuma Airbnb yang kita orang tempah ni memang hampir lah. Nanti saya akan inform apa nama Airbnb yang hampir ni. Hai, jom kita dah nak check out kan. So tengok semua dah
Tunjuk kasut sikit semua. Gadis-gadis Nike dia ni. Seorang je Puma. Lily come here. Okey, Lily. Lily Puma. Okay, pergi situ. Lily seorang masih bertahan kasut dia yang beli dekat JPO 2 tahun lepas. Later. Homestay tadi. Now kita pergi ke food court dekat level 3 dalam Viva City Mall. So nampak kat sana kami tengah pada air. Selamat rasa. Hey, menunggu Daddy. Jadi duduk kat dalam. Oh, sana ada pizza. Later. Siap dah kita punya sizzling. Bukan sizzling. Sini dia panggil hot plate apa tadi? Jasmine. Chicken crispy meat. Yalah kot. Harap rasa dia best lah. Dah sampai Bandaraya Kuching. Bandaraya. Yang tadi tu bukan bandaranya yang dekat mall tu. Yang tu di pinggir bandar sikit lah. Ni yang sebenar-benar. Ni betul-betul dekat waterfront. Korang tengok tu apa? Bendera Sarawak. Besarnya. Sarawak. Oh, bendera Sarawak dia letak. Oh, besarnya. Memang macam negara Sarawak betul lah. Kita orang Bendera Malaysia. Kita orang panggil dulu memang negara Sarawak ni. Sebab nak masuk kan kena work permit, cap pasport. Yalah orang tu kenapa perlu. Teka kita nak pergi mana? Bibi jalan dengan adik nanti anak. Kucing. Tu dia kucing. Datang dengan Obi. Ada kat sini. Okey, Lily cakap Obi tengah solat. So kita pusing dulu apa ada. Kalau ikut saya punya pengalaman dulu ada lagi satu pergi kucing di tempat dekat dengan Planet Sambal. Bye bye Lily, bye bye lagi sekali. Jadi, yang tu dia tumdah Obi asyik gaduh. Itulah.